DBA, mesin pemutar skru automatik dengan platform berganda, mesin pemasangan lampu LED. Skru penghantar pengumpan skru putar lancar dan berterusan dengan ketepatan tinggi. Pak CX yang direka khas bergerak bolak-balik untuk mengunci produk secara langsung, kecekapan tinggi. Lekapan reka bentuk yang disesuaikan untuk menyimpan pelbagai produk dalam satu masa, menjimatkan masa memilih dan tempat.